No, this is not the Indian government. So we'll have to find out how we can deal, communicate with these people. Because we are trade is a two-way thing. And it is bad for having what amounts to a trade war. Tambah Tun Dr. Mahathir, ketegangan berhubungan mungkin boleh berlaku dengan mana-mana negara yang tidak bersetuju dengan pendirian Malaysia. Bagaimanapun sebagai sebuah negara perdagangan, Malaysia sentiasa berbaik dengan semua negara yang mempunyai hubungan dagang. Namun menurut Tun Dr. Mahathir, Malaysia mesti bertegas dalam pendirian walaupun tidak disokong oleh segelintir pihak.